Tan Sri, soalan saya nombor 2. Siang dipertua. Sebenarnya soalan nombor 2 ni sudah berulang kali kita jawab. Ini mulai Januari, ini dah bulan Jun, tapi namun untuk Gombak kita seperti lagu Hati Yang Luka itu berulang kali kita jawab juga. Baiklah. Simakan tarif yang telah diberkuasa mulai 1 Januari 2014, sebahagian besarnya adalah disebabkan simakan semula harga bahan api, yaitu gas domestik daripada ringgit Malaysia 13.70 MMBTU kepada ringgit Malaysia 15.2 per MMBTU. Harga arang batu daripada USD 85 serta tan kepada USD 87.5 sen per tan, serta penggunaan gas asli secair ataupun LNG yang diimport pada harga pasaran, yaitu ringgit Malaysia 41.68 per MMBTU. Komponen bahan api ini telah menyumbang kepada kenaikan tarif sebanyak 4.9 sen per 1 kilowatt jam atau 82% daripada kenaikan tarif keseluruhan sebanyak 4.99 sen 1 kilowatt jam. Sebarang perubahan harga bahan api ini sudah tentu akan memberi kesan yang signifikan kepada kos pembakaran listrik. Komponen lain yang terlibat dalam kenaikan tarif ialah simakan tarif asas TNB, yaitu sebanyak 800 atau 0.90 sen per kilowatt jam daripada kenaikan tarif keseluruhan. Semakan tarif asas ini disemak setiap 4 tahun bagi memastikan pihak utiliti memperolehi pulangan yang menasabah agar dapat terus membakar listrik yang berkualiti dan berdaya harap. Tidak dinafikan bahwa pihak TNB memperoleh keuntungan bersih bagi tahun kewangan yang berakhir pada 31 Ogos 2013 sebanyak ringgit Malaysia 4.58 bilion. Namun begitu, jumlah tersebut masih belum mencukupi untuk menampung kos pelaburan bagi membiayai projek-projek pencernaan yang baru serta projek-projek pengangkaran dan pengagihan yang dianggarkan sekitar ringgit Malaysia 6-7 bilion. Bahagian soalan yang kedua soalan ini, berdasarkan mekanisme pelepasan kos bahan api dan penjenaan, kos sebenar untuk membekal listrik akan disimak semula setiap 6 bulan selaras dengan simakan harga bahan api, yaitu gas atau LNG kepada sektor elektrik. Sekiranya berlaku seberang perubahan harga bahan api, kos ini akan dilepaskan kepada pengguna. Bagi mengurangkan kesan kenaikan tarif ke atas pengguna-pengguna, pihak kementerian sedang mengkaji cadangan untuk menggunakan penjimatan daripada rundingan semula perjanjian pembelian tenaga atau PPA bagi penjana tenaga bebas, yaitu IPP generasi pertama, yang melibatkan amount sebanyak ringgit Malaysia 1.57 bilion bagi tempoh kutipan Mac 2013 sehingga Jun 2017 bagi menampung kenaikan tarif elektrik pada masa akan datang. Gombak. Terima kasih Tan Sri dan terima kasih Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri telah menegaskan bahawa kenaikan kadar tarif elektrik ini ada mempunyai hubung kait dengan semakan harga bahan api yang telah menyumbang kepada kos pembekalan elektrik. Namun pada masa yang sama, kita juga menyaksikan kerajaan terus menerus memberikan subsidi yang begitu besar kepada penjana tenaga bebas ataupun IPP. Sebagai contoh, jumlah subsidi gas yang diberikan kepada penjana tenaga bebas pada setiap tahun meningkat di antara 19 hingga 22 bilion ringgit. Maka persoalan saya ialah, apakah keperluan pemberian subsidi yang begitu tinggi kepada syarikat-syarikat penjana tenaga bebas sekiranya tarif elektrik ini terus meningkat dan membebankan rakyat? Yang keduanya, Yang Berhormat Menteri, sehingga hari ini semua perjanjian
dan juga dokumen yang melibatkan rundingan tarif masih lagi diikat dengan dokumen sebagai rahsia kerajaan. Saya ingin mendapatkan penderian daripada Yang Berhormat Menteri di dalam Dewan ini untuk tidak menjadikan perjanjian IPP dan rundingan tarif ini sebagai dokumen dan maklumat rahsia, kerana ianya memberikan kesan langsung kepada pengguna untuk melihat apakah terma-terma dan syarat-syarat yang telah diletakkan, dan ianya tidak akan memberikan kesan kepada kenaikan kadar tarif elektrik kepada pengguna. Seperti mana saya katakan tadi, kenaikan tarif di peringkat TNB itu mengikut mekanisme imbalance cost pass-through. Maka mulai dari segi tahun yang lalu, apabila ada kenaikan di peringkat inputs, yaitu LNG ataupun coal ataupun gas ataupun distillate, maka itulah sebabnya kita simak implikasi ini kepada kos setiap 6 bulan. Dan jika wajib untuk disimak balik, maka kos itu sememangnya dipastu kepada pengguna. Ini ada kaitan dengan dasar subsidi pihak kerajaan. So bila kerajaan lepaskan ataupun kenaikan kos input semua ini di peringkat antarabangsa, maka secara automatik memang harga kos bahan-bahan ini di peringkat IPP atau PNB sekaligus naik juga. Dan soalnya ialah berapa banyak kerajaan nak benarkan dan berapa banyak dia nak allow to flow into the actual tarif. Jadi ini diambil kira bagi perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat, dan bukan saja ini kepada IPP tetapi juga kepada TNB. Hanya dasar sekarang ini kerajaan belum putuskan sampai berapa rendah jumlah subsidi yang dikurangkan. So everybody is affected dengan izin. Mengenai dengan soalan kedua ni, perjanjian dan rundingan ini pun seringkali dibangkitkan. Ini antara dua pihak, pihak TNB dan pihak pemaju ataupun operator. Dan di antara dua pihak ini adalah perjanjian yang dianggap sulit. Jadi ketetapan seperti sebelum ini masih kekal, tetapi dalam rundingan khususnya dalam beberapa tahun ini, buying rate itu bukan menjadi sulit lagi, ya. Dan dalam companies, syarikat-syarikat yang berdaftar di bursa saham misalnya, isi kandungan perjanjian-perjanjian yang wajib diberitahu kepada shareholders-nya dipapankan di dalam annual report-nya. Jadi